Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai, selamat sejahtera. Pada hari ini saya akan menerangkan bunga yang boleh dijadikan sebagai mandian terapi. Sebagai pengenalan, kita tahu bahawa bunga merupakan sejenis tumbuhan yang berwarna-warni. Bunga juga mempunyai peranannya yang tersendiri. Antara peranan bunga yang boleh kita tahu adalah bunga boleh dijadikan sebagai makanan. Bunga juga boleh dijadikan sebagai rawatan kecantikan. Dan ada juga bunga yang berperanan sebagai perhiasan rumah. Tapi dalam video ini saya akan tekankan mengenai mandian terapi bunga. Mandian terapi bunga merupakan mandi yang menenangkan badan. Ia juga memberi kelonggaran maksimum kepada tubuh dan minda kita. Kerana dengan mandian ini, tekanan dalam hidup boleh dikurangkan pada setiap hari. Selain itu, mandian bunga juga boleh menyuburkan badan anda dan menenangkan fikiran. Dalam video ini, saya akan menerangkan bunga yang boleh dijadikan sebagai mandian terapi. Bunga cempaka telur. Bunga cempaka telur merupakan sejenis tanaman hiasan yang mempunyai bunga berbau wangi. Bunga tersebut dijadikan sebagai salah satu ramuan untuk menyediakan pewangi dan minyak wangi. Bunga seterusnya ialah bunga mawar. Bunga mawar merupakan salah satu tumbuhan yang berbunga perennial. Ia juga tergolong dalam kumpulan angiosperm. Bagi bunga mawar, ia mempunyai bau harum. Biasanya mawar kampung yang mempunyai bau yang paling kuat. Bunga kedua merupakan bunga kenanga. Bunga kenanga merupakan bunga tradisional yang amat digemari di Malaysia pada satu ketika dahulu. Bunga kenanga mempunyai bau yang harum semerbak. Baunya lebih kuat pada waktu senja dan serangga tertarik pada waktu tersebut. Akhirnya, proses pendebungaan berlaku aktif pada waktu senja. Bunga keempat, bunga kemboja. Pokok bunga kemboja ini adalah jenis yang lasak dan tumbuh di menegak dengan banyak cabang dan mampu kekal tumbuh dalam tempoh yang lama. Selain dijadikan sebagai tanaman hiasan, ianya juga ditanam di kawasan perkuburan kerana keharuman bau bunga ini yang wangi. Bunga seterusnya ialah bunga raya, juga dikenali sebagai bunga sepatu dan kembang sepatu. Ialah sejenis tumbuhan berbunga sepanjang tahun dalam jenis hibiscus yang sering ditanam sebagai pokok hiasan. Bunganya merah, keras, tetapi tidak berbau. Pelbagai cultivar, variety dan hybrid telah dihasilkan. Dengan warna bunga, pelbagai dari putih pada kuning, dari kuning bata dan merah pada jambu lembut dengan kelopak set tunggal dan berganda. Pokok bunga yang terakhir merupakan pokok sen kelapa. Pokok ini terdapat banyak di kawasan perkampungan dan biasanya berada di kawasan perkuburan kerana bau pokok ini amatlah harum. Pokok sen kelapa ini juga boleh dijadikan sebagai tanaman hiasan ataupun dijadikan sebagai tanaman landscape. Jadi, bagaimana? Adakah anda tertarik? Sebagai rumusan, mandian terapi bunga ini amat banyak memberi manfaat kepada kita dalam menjaga kecantikan dan juga fungsi tubuh. Semoga perkongsian ini bermanfaat untuk kita semua. Sekian dan terima kasih.